Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ya'idukumullahu ihdath thaifatain annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhatis syaukati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhaqqi wa yuridu Allahu an yuhiqqal haqqo bi kalimatihi wa yaqta'a dabiral kafirin liyuhiqqal haqqo bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Sadaqallahul azim. Kaum muslimin yang dihormati, takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan merijakan bagi hak disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan jauhkan segala larangannya. Allah Subhanahu wa taala suruh kita kasih sama saudara kita. Mu'min, orang mu'min, sama orang mu'min supo satu anggota, supo satu tubuh. Apabila sakit satu anggota berasa habis, segala anggota langit. Begitulah. Dah, walau sakit tak kaki, tapi kepala tak boleh duduk, sakit habis. Dimakin kita orang mu'min sama orang mu'min. Dah, kita tengok saudara kita hari ini di Palestin kena kepung, kena bunuh. Ia tidak ada biasa tengok lagi serupa ni. Bunuh orang tua, orang muda, siapa anak dan lendu. Berpuluh-puluh ribu orang yang mati. Dan berpuluh-puluh orang yang sakit. Di sinilah sedihnya kita tengok saudara kita pada hari ini.
ada seorang dua yang duk boleh menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala dengan lawannya. Kerana kita sudah tahu dah al-Yahud wan Nasara itu dia tu asaddan nasi adawatan lil ladzina aman, sekuat-kuat seteru bagi orang yang berimeh. Tak ada lah dah dia tengok orang berimeh dia seteru dia belaka. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala sudah royak dah dah wallazi akhrajal ladzina kafaru min ahlil kitab min diyarihim li awwalil has. Allah Taala lah yang buat tubik orang-orang kafir daripada ahli kitab, daripada kampung-kampung mereka itu pada awal perhimpunan. Nah, ha tu. Ma zanantum ay yakhruju. Ya kata kepada orang mukmin, "Hei, mung tak suka." Kata dia nak tubik. Wa zannu annahum mani'atuhum usunuhum min Allah. Dan mereka itu suka. Nah, bahasa penepih dia tu, pagar dia tu boleh jaga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Fa atahumullahu min haitsu lam yahtasibu. Tetapi apa Tuhan datang dengan sekira-kira mereka itu tak suka. Wa qazafa fi qulubihim murr. Dan Tuhan capak di dalam hati mereka itu waso gung. Yukhribuna buyutahum bi'aidihim wa'aidil mu'minin. Dia mengutuhkan rumah-rumah mereka di tengah dia dan dengan tangan orang mukmin. Fa'tabiru la ya ulil absur. Maka ambil fikirlah, ambil iktibarlah, orang yang ada akal fikir. Ya mereka itu tak asupa tu juga Israel ni ya ada penepih dia. Nah, ada dengan pagar, ada dengan sekok. Nah, boleh tepih daripada gapo ni. Dan ada lagi pada orang lek belakang dia daripada Amerika dan orang Yuruk semua tu duduk tepih dia. Dia berasanya tak ada dah orang tu nak boleh buat apa dia. Tetapi apabila siapa satu masa dia tu dah tak ada kira hak dia suka tu tak jadi balas tu dak. Kita kena ingat walau balas mana pun Allah Subhanahu Wa Taala janji bagi orang mukmin. Dia katanya wa iz ya'idukumullahu ihdath thaifataini annaha lakum. Tuhan Allah Taala telah janji dah apabila bertepu dua puak bahasanya kemeningi itu bagi kamu. Wa tawadduna ain anna ghayra zak zatas saukati takunu lakum. Dan puakmu suka nah orang hak tak ada perang, orang tak ada senjata tu nak boleh kamu. Nah, suka kitanya lawi boleh dengan tak ada kena perang boleh mudah-mudah. Wa yuridullahu an yuhiqqal haqqo bi kalimati. Tapi Allah Taala nak utimo kebenaran dengan kelimuh dia. Wa yaqta'da birul kafirin. Dan nak beracukan sebelah lek belakang orang kafir. Li yuhiqqal haqqo bi kalimati. Untuk nak timo kebenaran dengan kelimuhnya kelimuh Allah Subhanahu Wa Taala. Walau karihal mujrimun, walau orang zalim tu tak, orang jahat tak kena dengan balas tu sekalipun. Bermaknanya Allah Taala janji siap bahawa dia tu akan nak tolong. Inna lanang suru rusulana wallazina amanu. Sungguhnya kami akan tolong rasul-rasul kami dan orang-orang yang berimeh. Dan kita Allah Subhanahu Wa Taala
Suruh kita ingat nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada orang mukmin. Istastaghisuna rabbakum fastajabalakum. Pada ketika kamu duk minta pertolongan daripada Tuhan kamu, maka Tuhan menerima permintaan kamu. Dengan katanya, inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Sesungguhnya kami hatta dah wui kepada kamu 1,000 daripada malaikat yang bersah-sah. Wa ma ja'alahu Allahu illa busra. Dan tiada menjadi akan dia oleh Ta'ala malaikat awi busra, berita baik, suka hati bagi orang mukmin. Walitatma'inna bihi qulubukum. Dan supaya tenang dengan dia oleh hati-hatimu. Wa man nasru illa min indillah. Dan tidak ada pertolongan malaikat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha azizun hakim. Sesungguhnya Allah Ta'ala sangat-sangat kerah, lagi sangat-sangat bijak. Dihukumi dia, dia janji balas no, dia buat balas itulah. Janji Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tak menyalahi janji. Kami akan nak tolongkan rasul-rasul kami dan serta orang yang beriman. Wa qala allazina yadhunnuna annahum mulakullah. Dan Allah Ta'ala kata lagi pada ayat lain pula, telah berkata oleh orang-orang yang yakin bahawa dia tak akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia kata no, kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Biper apa banyak puak-puak yang sikit boleh dapat mengatasi kumpulan-kumpulan yang banyak dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi wallahu ma'as-sabirin. Allah Ta'ala adalah dia sedar orang sabar. Dah. Ha, kita tengok hari ini. Dah. Berlaku hari ini. Biber apa orang mujahidin saja yang terlawai. Orang yang tepi-tepi. Daripada negara-negara Islam. Orang tepi-tepi. Tak ada wi sokongi dengan sikit abuk. Dah. Ha, pakat-pakat dia. Karena mereka tu takut nak punuh negeri-negeri mereka itu. Maka dia berdiri dengan kaki yang sendiri. Tetapi dengan pertolongan Allah Subhanahu Wataala, dia malai-malai yang mula-mula serai darat tu, mujahidin boleh mengatasi akan seterunya. Boleh mengutuhkan kereta gebar dia 20. Dan boleh matikan tenteranya 313 orang. Kata sengat. Dan berita belakangnya 320 orang sekaligus mati. Ini dengan alat tangi boleh lawe alat yang besar-besar. Mereka itu ada dengan besi besar lagi, dengan peluru besar lagi, dengan kereta gebar. Tetapi dengan pertolongan Allah Subhanahu Taala boleh tengok dengan mata kepala kita. Engkau jadi gepor lah. Ha, di dalam. Ha, apa ni? Ha, tentera-tentera mereka itu. Dan kerajaan-kerajaan mereka itu. Ah ha, dan kita dengar tiap-tiap hari itu ada. Tapi hak malai hak banyak pula. Dah. Ha, berita hak malai ni. Mujahidin boleh menguasai. Ne kata bah. Dan beberapa askar-askar seteru tu mati banyak. Ini kita nak nyatalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala kata lagi, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Ingatlah pada ketika dua rancangan oleh orang-orang kafir pada tu umuh ndak darun nudwah pada malam yang Nabi nak hijrah tadi tu. Lius bituka untuk nak igamu. Au yaktuluka atano bunuhmu. Au yukriju atano hamba'mu tu baik daripada negeri ini. Nah. Sentiasa mereka itu apabila sudah. Ya, sorak jatuh luruh.
maka selalulah mereka pergi kepung di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tetapi berita ni dah dapat wahyu daripada Allah Subhanahu taala, maka Nabi pun tubik. Nah, suruh Sayyidina Ali pergi duduk pada tempat ya, ya tubik pergi. Nah, tu. Lepaslah daripada hak dia duduk nak buat tu. Wayamkuruna yamkurullah. Mereka itu rancan, Allah Ta'ala pun rancan. Wallahu khairul makirin. Kan wan pen Allah Ta'ala saat ini itu lebih mengatasi di atas perancangan mereka itu. Tengok lagi ayat-ayat yang Allah Ta'ala nak uwi kesukaan bagi orang mukmin. Pada ketika perang Badar, iz'antum bil udwatid dunya bahum bil udwatil quswa warraqbu asfala minkum. Ingat pada masa tu tu dah mereka itu duduk sebelah atas, mung duduk sebelah bawah, mas sebelah atas sebelah di Mekah tu dah, bawah ni dah di Madinah, warraqbu asfala minkum dan puak kenera duduk sebelah bawah sebelah di laut. Nah, semua tu dah. Mari nak kepung orang mukmin pada hari itu. Nah. Supalah berlaku daripada negeri Palestin di wegah hari main. Mari sebelah atas, mari sebelah udara dan dan mari sebelah laut. Supalah berlaku ni lebih-lebih kurang. Walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Kalau mung wak janjilah tu mung tahu belah tu mung tak menyalahi pada janjimu. Walakin liyakdiyallahu amranka namaf'ula. Tetapi dah utusai Allah Ta'ala, makna bersuruh Allah Ta'ala adalah jadi. Kalau Tuhan nak buat lah no, jadilah tu. Takdir Allah Ta'ala lah no, akan jadilah tu. Liyahlika man halakam am bayinah. Supaya nak hacurkan orang yang hacur. Dah. Wa yuhyi man hayya, dan menghidupkan orang hidup, am bayinah daripada kenyataan. Bermakna di sini nak wi orang yang hati hidup, jadi hiduplah hati dia boleh mikir, dan orang yang hati mati duduk mati situlah tak ada mikir gapo. Wallah wa annallaha la samiun alim, dan sungguhnya Allah Ta'ala sangat-sangat dengar lagi sangat-sangat mengetahui. In yang surkumullah fala ghalibalakum. Jika Allah Ta'ala tolong, maka tak ada pia nak mengatasi bagi kamu. Wa in yakzulkum, dan jika Allah Ta'ala menghinakan kamu, faman zalladhi yang surkum min ba'dih. Siapa yang nak tolong mengelepas pada tu? Wa 'alallahi falyatawakkalu. Wa 'alallahi falyatawakkalul mukminin. Dan atas Allah Ta'ala lah hendak tawakul oleh orang mukmin. Orang mukmin dah apabila siapa belah ni dia kena serahlah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebagaimana kita tengok hadap berlaku pada hari ni, beberapa pejuang yang serah diri dia kepada Allah Ta'ala dengan berdiri tangan boleh mengatasi keterbah, boleh mengatasi segala perancangan demo mari. Inilah perturungi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita orang mukmin tak dapat tidak kita kena banyak berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semudah-mudah Allah Ta'ala wi pertolongi kepada orang mukmin. Dan kita kena ingat orang mukmin ni Allah Ta'ala tak wi halah sama sekali. Kalau boleh ingat ni pun ya tak habis. Nah, kerana akidah orang mukmin duduk belah itulah. Nah, wala dia tu boleh ingat hak suak ni. Hak lain timbul pula. Kita tak sah bimbang. Tetapi perjuangan kita kena tu. Nah, dan kita hak tak lagi. Kita kena pakat-pakatlah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebanyak berusaha boleh-boleh doa. Nah, sebanyak-banyak kita boleh berdoa, itulah mudah-mudahan Allah Ta'ala nak menimakan doa kita, dapat menolongkan orang mukmin dan boleh mereka merdeka daripada
buah jajah atau Yahudi dan musyrikin. Aku lukau li haza wa astaghfirullah li walakum wa ufawidu amri ilallah innallah basirum bil ibad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad iramazatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad wa samudal ladzina jabus sakra bil wad wa fir'auna zil autad alladzina tagaw fil bilad faaksaru fihal fasad wa sabba 'alaihim rabbuka sautu 'azab. Allah subhanahu wa ta'ala kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada orang mukmin, kata ana, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, bagaimana kah Allah taala nak membuat terhadap kaum 'ad iramazatil imad. Nah, ya kaum 'ad tu di irami kampung dia, zatil imad ada kekuatan yang besar, tak ada dah orang nak lawan dia. Allati lam yukhlaq misluha fi bilad, tidak dijadi serupa dia di dalam negeri itu, tak ada, tak ada dah. Kata tengok itu tak leh dia nak mengatasi dah tah dia. Wasamudallazina jabus sakra bil wad, dan fuk samu pada masa Nabi Soleh nah boleh pula tebukkan bukit di antara dua wadi, nah boleh tebuk bukit, boleh duduk dalam bukit. Wa fir'auna zil autad, dan fir'aun yang mempunyai kekuatan tentera yang banyak. Allazina taghaw fil bilad, yang mereka itu dah zalim jahat di dalam negeri. Fa aksaru fihal fasad, maka banyaklah mereka itu wak kebenasok bunuh hingga siapa anak dalam tu bunuh bih. Fir'aun ni dahsyat dia serupa dengan Israel ni lah, bunuh dia tu. Tetapi akhir esoklah no fa sabba alaihim rabbuka sautu azab, maka Tuhan tu atas mereka itu dah sautu azab, penyimu azab, mana Tuhan turun azab mereka itu dah turun angin mari 7 hari 7 malam habis nah. Dan Fir'aun samu anda mari zilzal gepo, dan super tu juga Fir'aun akhir su dia kena tenggelam dalam air. Inilah berjanji Allah Taala dia akan tolong rasul dia dan orang beriman serta dia. Dah. Inilah kita kena apa ni? Ingat bahasa tiap-tiap orang zoling ada masa su. Kita tengok Allah ni hak zoling di dalam dunia ni. Tak, ialah Amerika lah. Nah, hak zoling sekali. Nah, hak tengah-tengah duk marak lah ni. Dia hati mula-mula teh Iraq. Boleh Iraq teh Libya. Boleh Libya teh plus apa ni? Apa ni setan. Boleh duduk situ 20 tahun di Afghanistan, tetapi akhir suknya dia tu dah akan lari seperti iku lari kepada kucing. Tetapi hari ini dia nak cuba pula di atas berjual-jual Islam yang ada plastik yang nak hapus habis. Dan tiap-tiap kali dia buat super ni lah, dia bang, dia karuk, dia bunuh tak kira orang tua, orang tua budak, dia akan bunuh habis. Kita harap kata tak lama lah dia akan Tuhan membalas dendam mereka itu yang kejam tu. Dah.
Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansuril islam wal muslimin wa azil sirka wal musyrikin. Allahumma dammir a'da'aka wa'da'il mu'minin. Allahumma dammir a'da'aka wa'da'il mujahidina fi sabilik. Allahumma dammir a'da'aka wa'da'il mujahidina fi sabilik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma wallahu ya'lamu ma taf'alun.